consiste cette qualité d'être juste à quel moment tu as continué là à ta place. Kita nak tanya, kenapa Hakim memakaikan pakaian konsep macam rancap? Okay, sebab hari ni saya dah bawa trainer sebab shoot body saya simpan kerja. Aku pun sedih. So, hari ni lagu saya akan rancap sama dancer dia. Woo! Dancer! Dancer tarik di blog! Power! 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 Perform terbaik, kita buat apa yang Farah. Kita memang dapat insting yang
orang akan perform very well sebab dah nampak dah air tu. Ah. Alah pun disediakan satu botol eh. Nah, itu pun betul juga tu. Betul. Betul, very important. Okay, so thank you so much. Thank you. Thank you. Okay, kita support. Okay, thank you so much from behind. Bye. Sorry. Let's chill. Kita relax dulu. Yes, betul.